Hai, Assalamualaikum. Bertemu aku kembali, Apple Red Devils. Jadi, perlawanan Liga minggu ni, Manchester Derby. Based pada performance Man City buat masa sekarang, tak dapat dinafikan mereka berada dalam top form. Dan pada minggu lepas, diorang kalah 2-0 dengan Crystal Palace dekat Etihad Stadium. Dan untuk benchmark Manchester Derby ni, tak dapat dinafikan yang Manchester City nak mengutip 3 mata penuh sekaligus. Diorang menang kali ni, diorang berada top of the league. Kalau kita tengok pada Manchester United pula, aku rasa game ni adalah game penentu dan nak tengok hala tuju kita berada di kedudukan seterusnya setelah board MU telah bagi KPI 3 game dekat Ole sendiri. Match sebelum ni kita draw dengan Atalanta 2-2. Aku rasa memang ini adalah game penentu untuk Ole lah. Sebelum aku nak masuk kepada line up, aku nak minta tolong korang subscribe dan tekan loceng di sebelah butang subscribe. Dan sebelum aku nak sentuh pada line up, ada 2 player yang tak berada dalam squad. Edison Cavani out injured dan kedua adalah Paul Pogba suspended untuk 3 game. Dan kita ikut pada line up, Ole sendiri masih mengekalkan formasi 3-5-2 di mana backline kita Bailly, Maguire dan Lindelof. Bailly menggantikan Varane injured ketika bertemu Atalanta dan aku rasa based pada performance lawan Atalanta ni, dia deserve untuk starting line up. Untuk midfield tak payah cakap lah, Ole punya kegemaran Matt Fred dan Bruno Fernandes. Manakala kita punya right wing back dengan left wing back kita Shaw dan Aaron Wan-Bissaka. Dan partnership front CR dengan Greenwood. Pada minit ke-7, aku boleh cakap di mana Rodri pas kepada Joao Cancelo. Cancelo crossing, terkena pula kaki Bailly yang nak clear bola tapi tertampar masuk dalam gol sendiri dan Man City mendahului 1-0. Aku rasa memang unlucky pada Bailly, even though ini adalah game dia starting of the season. Antara momen pada minit ke-28 hingga ke-32 di mana Foden pas kepada De Bruyne shoot, terkena kaki Shaw, deflect balik, follow up daripada Gabriel Jesus shoot, dapat save oleh David De Gea, dapat corner. Bernardo Silva pass dekat jauh Cancelo shoot, lagi sekali De Gea save. Aku rasa memang world class save lah untuk David De Gea ni. Dan sekali lagi Foden try untuk cross, Lindelof tap in, nasib baik, right place right time, De Gea dapat save. Aku rasa tanpa ketangkasan David De Gea ni, aku rasa kita dah banyak bolos dengan beberapa banyak gol. At least pun first half dalam 5-6 gol lah dengan world class save dia. Pada minit ke-44 di mana Joao Cancelo try deep cross through sampai dekat Bernardo Silva try to tap in dan David De Gea tak dapat kemas, lalu masuk ke dalam gol mendahului Man City 2-0 ke atas kita. Dan bila kita sendiri tengok position, aku boleh cakap di mana Maguire dengan Shaw lagi sekali terlampau static dan tak ada man marking langsung. Bila kita tak ada man marking, senang-senang opponent akan gol. Dan inilah terjadinya first dengan second goal Man City. Aku rasa untuk first half ni kita ada satu shot je on target. Pada minit ke-25, Shaw cross dapat kat CR volley, Edison dapat save, terkena kaki Greenwood dan Greenwood pun tak try untuk tap in tapi dia tersasar dia punya sepakan. Dan Man City ni kalau kita tengok mostly diorang banyak attack untuk left hand side. Lagi-lagi Foden dengan Cancelo ni banyak bagi masalah dekat kita punya defend dan kita punya wing back sampai kita tak dapat intercept dan kita nak halang diorang punya pergerakan. Untuk second half ni aku rasa walaupun kita masuk Sancho, Van der Beek, Telles dengan Rashford, aku rasa memang tak dapat ubah apa-apa dan benda ni sampailah minit ke-90. Dan dalam masa yang sama, korang sendiri tengok Man City langsung tak buat apa-apa pertukaran. Kita sendiri yang buat 4 pun tak boleh nak buat apa-apa langsung. Okey, untuk rumusan aku tentang match ni senang je. Yang pertama sekali, David De Gea. Tanpa world class save daripada David De Gea, kita akan bolos lebih kurang dalam 5 hingga ke 7 gol. Kalau korang setuju dengan aku. Dan dalam masa yang sama, aku rasa dia adalah satu-satunya player yang paling perform untuk match kali ni. Player lain, sorry to say, memang kau bagi per 10, semua aku akan bagi ke 4. Kecuali De Gea, aku akan bagi 8 per 10. Kedua, aku nak sentuh
Fred dengan McTominay, aku rasa diorang dua ni dah patut kena drop dah. Tapi Ole sendiri percaya dekat pair ni. Dan aku rasa ramai fans pun tak suka diorang dua ni. Lagi-lagi macam Fred tak payah cakap lah. Most of the time bila dapat bola dekat dia, dia akan hold dan opponent akan pressure dan dia sendiri buat gelabah dan buat dirty tackle. McTominay, sorry to say lah, aku tak tahu apa yang Ole nampak kat dia. Mungkin lah, aku rasa McTominay ni macam dia punya Roy Keane kot. Pada aku, sorry to say lah, memang tak deserve pun. Dan ketiga, basic passing. Kadang-kadang aku tak faham lah, bila kawan kau pass tu, kau tengoklah betul-betul, ataupun kau tengok belakang ke, kau tengok tepi ke. Ini tak, kau main pass je. Macam mana kita nak contribute dan move forward bola tu ke depan? Aku rasa sampai sini sajalah video aku. Aku rasa hurai panjang-panjang pun benda sama juga setiap match. Dan aku nak tanya pada pendapat korang. Korang rasa match Manchester Derby ni, korang rasa bosan ke tak? Dan dalam masa yang sama, 2 minggu yang akan datang ni, korang rasa MU punya board akan sack Ole ataupun tak? Korang jangan lupa komen dekat bawah. Dan satu pesanan daripada aku, bila menang dipuji, bila kalah dibenci. Kepada sesiapa yang belum subscribe, aku nak minta tolong korang subscribe, like dan share. So stay tune. Acunya. Assalamualaikum.